Faiz Nasir setai Kedah Darul Aman FC. Pasukan Kedah Darul Aman FC telah mengumumkan bekas pemain tengah Terengganu FC, Faiz Nasir kini secara sahnya menyertai pasukan hijau kuning musim baru ini. Pemain berusia 32 tahun itu menyertai pasukan Kedah Darul Aman FC secara pinjaman dari Terengganu FC. Untuk musim lepas, beliau dipinjamkan ke pasukan Kelantan United FC pada pertengahan liga apabila jarang mendapat tempat dalam kesebelasan utama skuad kendalian Tomislav Skenbrugner. Anak jati Pasir Mas, Kelantan itu pernah beraksi bersama pasukan Selangor FC, Velcra FC dan PBAPP FC. Bersama Kelantan United FC, beliau berjaya membuat 4 penampilan tanpa sebarang jaringan dihasilkan. Kelincahan beliau di atas padang menyebabkan gelaran Messi Malaysia diberi gelaran. Dengan kehadiran beliau ke skuad Sang Kenari, beliau berazam mahu mendapatkan semula sentuhan serta prestasi terbaik beliau ketika bersama Terengganu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.